Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Awanis binti Muhammad Mahayudin, bernombor matrik 264386. Okay, pada hari ini saya akan menceritakan tentang kronologi bagaimana Sabah dan Sarawak mendapat status wilayah. Okay, mengikut sejarah yang kita belajar pada sekolah menengah dahulu, Malaysia merupakan sebuah negara persekutuan yang dibentuk daripada beberapa wilayah yang berasingan sebelum wujudnya Malaysia yang kita duduk sekarang lah. Okay. Menurut sejarah, Persekutuan Malaysia ni terbentuk apabila Persekutuan Tanah Melayu dia bergabung bersama wilayah-wilayah Borneo iaitu Sabah dan Sarawak dan juga wilayah Singapura. Okay. Agenda pengembalian semula status wilayah bagi kawasan Borneo ini pernah disuarakan oleh mantan Perdana Menteri kita iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad pada tahun 2018 yang lalu. Okey, beliau menyatakan bahawa komitmen pihak kerajaan untuk mengembalikan semula derma wilayah kepada Sabah dan Sarawak seperti yang telah termaktub dalam Perlembagaan Malaysia 1963. Okey, sebelum saya pergi dengan lebih lanjut tentang isu ini, saya akan memberikan maksud bagi terma negeri dan wilayah supaya anda semua faham tentang isu yang tengah dibincangkan sekarang. Okey, negeri bermaksud daerah tempat tinggal yang berada di bawah pemerintahan satu sahaja sultan atau gubernur, manakala wilayah bermaksud sesuatu kawasan yang menjangkau dua atau lebih kawasan pentadbiran. Okey, di sini kita boleh lihat bahawa negeri bermaksud ia ditadbir oleh seorang sahaja, manakala wilayah adalah gabungan kawasan yang ditadbir oleh ramai pentadbir. Okey, kita kembali semula kepada kronologi tadi. Mengikut prinsip yang terkandung dalam Perjanjian 1963, terdapat satu pengkelasan yang jelas tentang wilayah-wilayah yang membentuk Persekutuan Malaysia. Okey, di dalam perjanjian ini, Persekutuan Malaysia ini adalah terdiri daripada negeri-negeri Tanah Melayu, negeri Borneo iaitu Sabah dan Sarawak dan juga negeri Singapura. Okey, untuk anda lebih faham dengan lebih jelas, taraf bagi negeri Sabah dan Sarawak adalah setara dengan Persekutuan Tanah Melayu dan Singapura. Dan juga ia bukanlah sebuah negeri seperti negeri-negeri di Persekutuan Tanah Melayu. Okey, terdapat banyak isu yang menyatakan bahawa terma wilayah yang akan diberikan kepada Sabah dan Sarawak ini adalah sama seperti wilayah-wilayah yang ada seperti wilayah Labuan, wilayah Putrajaya dan wilayah Persekutuan Tanah Melayu. Okey, tapi adakah ia sama? Tak. Terma wilayah yang akan diberikan kepada Sabah dan Sarawak adalah tak sama seperti terma wilayah bagi tiga wilayah yang saya telah sebut tadi. Taraf bagi wilayah Sabah dan Sarawak adalah lebih tinggi berbanding status negeri bagi negeri-negeri di Malaysia yang ada pada waktu sekarang. Okay. Mengikut Akta A354, Perlembagaan Persekutuan telah dipindah pada 27 Ogos 1976 yang menyatakan bahawa Sabah dan Sarawak diletakkan sebaris dengan negeri-negeri lain di dalam Persekutuan Tanah Melayu. Okey, hal ini, perubahan ini telah menunjukkan isu penurunan taraf bagi kedua-dua buah negeri tersebut. Isu ini agak berlarutan sehinggalah pada 8 April 2021, Perdana Menteri Malaysia iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin, dia telah menyatakan bahawa status Sabah dan Sarawak sebagai sebuah negeri telah dimansuhkan dan akan diiktiraf menjadi wilayah Sabah dan wilayah Sarawak. Okey, itu sahaja kronologi tentang status wilayah Sabah dan Sarawak. Okey, jadi mengapa status wilayah ini penting bagi Sabah dan Sarawak? Kenapa rakyat Sabah dan Sarawak terlalu inginkan status wilayah ini? Okay, merujuk kepada persoalan saya yang awal tadi, status wilayah bagi Sabah dan Sarawak ini adalah penting kerana di sana terdapat pelbagai kaum selain daripada kaum Melayu, Cina dan India. Okay, status ini adalah penting bagi mengekalkan kedudukan dan hak-hak orang-orang asli di Sabah dan Sarawak. Okay, bila kita lihat, Sabah dan Sarawak ini mempunyai banyak sumber-sumber asli seperti gas dan petroleum. Tetapi bila kita lihat dari segi perkembangan Sabah dan Sarawak adalah tidak maju seperti negeri-negeri di Semenanjung kerana sumber-sumber ini telah diambil oleh kerajaan di Semenanjung Malaysia. Jadi sebab itulah Sabah dan Sarawak menginginkan taraf wilayah tersebut. Okey,
Status ini juga penting bagi mementingkan kebebasan agama bagi rakyat di Sabah dan Sarawak, kerana rakyat di Sabah dan Sarawak mempunyai pelbagai agama dan ada juga yang tidak beragama. Jadi, terma wilayah ini adalah penting kerana bagi mereka, agama rasmi negeri itu tidak akan dibuat di negeri Sabah dan Sarawak. Okey, saya rasa itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih.